Meme hype masa tu. Dio mari, dio mari. What's up Malaysia, back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa khabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bagi korang yang masih lagi baru di channel ni, I'm a content creator. I made a lot of videos such as gaming videos, vlogs, reaction and any kind of video that I want to post. So bagi korang yang masih lagi belum subscribe, subscribe YouTube channel ni dan tekan butang lonceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. So, hari ni aku nak buat video reaction lagi lah, dan kali ni bukan reaction video Syami lah. Kita buat reaction lain sekali ni. So, video yang aku nak react pada kali ni ialah lagu Sobat by Q Yahya, Rafralit dan B Heart. OST Hikayat Kudeng Boxing. Tu aku tak tahu lagu apa tu. Mungkin kita akan tahu kot. Mungkin aku tak up to date sangat. Aku jarang main social media. Ya, aku buat content di YouTube dah. Mungkin aku kena up to date sikit lah lepas ni. Dia baru je upload tadi, 4 jam yang lepas. Dia ni pukul 11.13 pada 22 November 2019. Upload dari 4 jam lepas tu sekitar pukul 8 tadi tak? Apa ya? 9, 10, 11. Dulu ke 7, ke 8 gitulah lebih kurang. Baru premiere 4 jam lepas. So bagi siapa-siapa hope not tengok video ni secara full dan tanpa sekat-sekat, kamu boleh pergi ke channel Q Yahya. Tak pun search je lah Sobat. Yakin timbu di atas sekali lah aku duk berasa. Gitulah lebih kurang. Dan bagi Sekmu juga ni, hok malah lah ni. Aku tahu Sekmu mesti malah nak nyari. Kau sekali lah. Link ada di description box bawah. Kau boleh check. Alright. So, without further ado, baby, let's go to the videonya. So, lah ni kita ada di YouTube dah, dan di sini sudah tertera tajuk video tu, Sobat by Q Yahya, Rafralit, B Heart. So, janganlah buat masa lagi. Marilah kita saksikan bersama-sama, baby. Okay, play dah. Direct by Fadil Foria. Gila. Wish. Oh, nice. Bunyi serunai tu memang aku suka lah. Tak sungguh, sebab macam aku pernah bermain muzik asli, dan alat-alat tradisional ni, ya, yeah, one of my favourite instrument lah. Walaupun ada setengah instrument tu aku tak timai, tapi aku suka dengar instrument yang tradisional ni. Dan dia faham dia tu, I was like, wow, ni memang nak ketengah ke budaya Kelantan lah. Sebab serunai ni macam sinonim dengan negeri Kelantan. Tak tahu lah di negeri lain ada juga kau. Tapi biasanya aku dengar di Kelantan lah. So kita sambung lah. Nice. Sekejap eh. Ni salah satu cinematic punya, no, ya, rules pun tak juga benar. Tapi macam ni dia punya basic lah dari segi lighting. Dia sebab dia ada tiga lighting tu. Kalau macam belajar lighting apa, dia ada key light, dia ada fill light, dia ada backlight. Dan lo ni backlight lah, belakang tu cerah molek tu kan, tu backlight lah. Sebab dia membelakangi eh. Kalau tak silap akulah, betulkan aku kalau aku salah. Mungkin saya mengaduh lagi pandai daripada aku, sebab aku pun belajar dari YouTube gitu ya. Dengar-dengar video, dalam video tu. Ya gitu kak. Gitulah kita terimanya. Kita sambung eh. Dia mari ngato kabar sobat. Dia mari ngato kabar sobat. Dia mari ngato kabar sobat. Be hard. Dia mari ey. Dia mari ngato kabar sobat. Gila, arti tifat kok. Jangan sapa semua habilega. Dia mari ngato kabar sobat. Rafralit baby. Jangan lipat, takut beli pasia. Kalau nak mari kecek saja tak guna. Budak sini gila babi, banyak hak gila-gila. Kau pada tengok-tengok,
kamu nak gajah. Hai hai ke colok eh. Aku suka tengok depak ni eh. Tengok depak ni. Ha ni. Aduh, payuhnya lah. Jaya aku post molek. Ha ni. Dia ada color biru, dia ada color hijau, dia ada color dia orang. Dia tak kisah sebenarnya orang ke merah, tapi mungkin dia pilih warna orang. Tu RGB, red, green, blue. Kalau memai lighting, tiga warna ni basic lah. InsyaAllah video mu akan comel. Tapi kena pandai letak jugalah lighting tu kat mana. Bukan main masuk bodoh gitu ya. Dan bagi aku comel dia punya cinematic shot apa semua. Setakat ni, aku tak tahu lepas ni lagu mana okay. So kita sambung deh. Hari-hari kecolok hey. Siapa boleh buka buah. Mu tak boleh tembok sebab mu tu tak ada nam. Mu tak boleh isap sebab mu tu tak ada nam. Gangster molek part tu tadi. Dengar molek tengok kali ni. Memang gangster gila. Mu tak boleh tembok sebab mu tu tak ada nam. Mu tak boleh isap sebab mu tu tak ada nam. Bagi ku habis lari. Terlajuk ku sapu habis. Buat gapo duk tunggu kalau bari habis saya mempakat murih. Aku teher diri, lepas diri aku terlepas. Super posok, teher lapar. Hati aku makin panah. Kalau sebut pasal balok. Ni mene orang Kelate. Jangan duk main segoh. Kalau tak berani lawe. Dia mari ngatau kabar sobat. Dia mari ngatau kabar sobat. Dia mari ngatau kabar sobat. Dio mari eh. Meme hype bahasa tu. Dio mari eh. Man, this is so damn cool. Oh. Jangan sapa semua habilega. Nerve. Dio mari ngeto kaba soba. Keno liga, jangan lipa, aku beli pasia. Bapa kau bomu, balik bekeng. Be hard. Tak buat aku rasa the bomu. Jaga adab. Ya hok mari tak badi undang nak stay. Tengok sikap. Si B adab OG. Feminine ball. Kena bab-bab. Dok dan nak follow. Terlalu busy. Pen aku A. Layar mimpi. Dekan 2B. Terlepas tok Z. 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 Akan C. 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 Patah timur jarang ke. Tomu zombie dalam kampung. Pisang sebaik itu aku bakar. Lock kepala. Randy Orton confirm mu kena arti. Ku work dengan Abang M, lu pula kada tajuk album lu K. Oh, East Coast macam Kelly. Burn all of them kena smoke. Scorpion on Orion things, bukan hunter, cuma monk. Meditate. Dia mari ngeto kabar sobat. Meme style, serius lah. Bukan nak jilat tolong lah. Tapi meme, oh my god. Kita sambung lah deh. Sobat. Dio mari ngeto kabar sobat. Dio mari ngeto kabar sobat. Cari mana? Dio mari ey. Dio mari ngeto kabar sobat. Jangan sapa semua habilega. Aku menemukan kejanggalan di situ. Dia nak tarik tapi macam kita tarik babi dah. Tapi macam tak lepas lagi. Kita tarik dulu. Kamu tengok lah. Jangan sapa semua hari lega. Dia mari ngetok kabar sobat. Kena liga, jangan lipat. Takut beli pasia. Berat bojing gu, gecek lagu tu. Lapa buah gu, buah marot. Tak ada arot tuju. Besar dari pada jubo. Siri gali lebih kulo. Kelajar perangu lebih undo. Kelajar kata terlebo. Ting when you speak, speak like a pig. Bring him every shit, bitch. Ni mesti token Nerf ni. Aku ada tengok dalam video Q promote Nerf ke. Ini dua dia. Rasanya lah. Tak tahu apa tu dok. So we go with the flow blow in the how ho we got it told like a soul blow. Apa macam beat of beat situ. So we go with the flow blow in the how ho we got it told like a soul blow. Macam offbeat sikit. Aku tak tahulah lagu mana. Memang you not gitu ko. Aku tak tahulah. Tapi bunyi agak offbeat sikit. Beat tu. Bukan key rap. Aku tak tahu tak aku salah ko apa. Tapi di telinga aku dengar gitu ke. So yeah. Kita sambung. Nak habis dah video ni.
Make him molek beruk. Public Health England says it is safe. It's 95% safer than smoking. Alright. OST Hikayat Kuning Boxing Drama Bersiri. Coming soon. Hikayat apa tu? Kuning Boxing Coming soon. Aku tak tahulah dia upload di mana sebab aku tak ada informasi tu. Tapi kemungkinan lah dia upload di YouTube lah kot. Tapi kalau dia upload di Netflix, oh gila. Nama aku respect lah Netflix boss. So gitulah lagu Sobat dari Q Yahya Rafralit P Heart. And untuk music video Sobat ni, dari segi gapo ni orang panggil cinematic shot tu, aku berpuas hatilah. Memang lawa lah dia punya shot gapo, dan dia pandai set up lighting. Memang bagi aku lighting dia comel gila kot. Dia main RGB tu, red, green, blue. Dan aku pun ada niat juga nak buat lighting-lighting gitu, tapi tak ada modal boh. Banyak pitih nak kena pakar tu. Tapi tak apalah waktu tu. Manalah aku cari modal. And about the music, ya, yeah, music wakalok lah. Memang sedap lah dengar tu. Sebab music rap ni tak push sangat. Aku ayak semua dah banyak kali dah aku ayak ni. Tapi tak apalah, aku ayak pulak lah. Bagi saya mohon tu tengok video aku sebelum ni, aku ayak pulak dah. Music rap ni yo mudah je, asal ke sedap didengar di telinga orang timo je. Yang perlu kemahnya di lirik, itulah fungsi seorang rapper tu. Lirik mu sedap, sedap lah lagu tu. Beat tu untuk menyedapkan lagi lagu tu je. And the rest is all about lyrics. Lyrics is important for rapper, right? So overall memang sedap lah lagu ni. Di combine belakang tu lah, macam lirik, beat tu, dia punya music video, cinematic shot dengan lighting apa semua, memang pop, memang puas hati lah bagi aku. Aku enjoy lah video ni. So good job. Aku tak tahulah siapa ni, siapa hook mastermind buat music credit, record, key music apa semua. Yang mu tengok lah di description dia tu kat mana terlibat. Ya, lepas tu lah aku nak we credit lah aku set you memang. Good job lah, good job. So this is gonna be the end of the video. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below, hit the subscribe button, and turn on the notification as well. My name is Ahmad Luqman, and I'll see you guys on the next video. And last but not least, baby, yeah. Have a nice day. Assalamualaikum. Bye.